Dekat tu ada kura-kura lintas jalan, guys. Ada kura-kura lintas jalan dekat tol. Eh, kau tak kena tol ke? Aduh. Janganlah main kat sini. Aduh, hai. Ish. Macam mana ni? Nak bawa pergi mana? Nak bawa pergi mana? Nak bawa pergi mana kura-kura ni? Jack, nak bawa pergi mana, Jack? Abang balik. Biar betul. Ambil. Betul? Bawa balik. Mana dia kolam kat rumah? Ambil. Balik. Okay, kita bawa. Tak, kita cari. Kita. Kura-kura. Nak pergi mana, Jack? Kura-kura. Abang, kura-kura, bang. Kura-kura. Nak bawa pergi mana? Nak bawa pergi mana? Aduh, nak bawa pergi mana? Bawa balik. Bawa balik. Nanti kena langgar. Okey. Jom. Eh, kalau kau melintas sana tadi. Kalau kau melintas sana, kena langgar. Aduh, lagi. Aduh, hai. Nampak yang kita orang jap. Tak jatuh. Okey. Nak pergi mana tu? Nak pergi mana tu, kura-kura? Malu apa, bosku? Malu apa, bosku? Jalan-jalan KL, kura-kura. Ninja tetap. Tak apa, jagi saya carikan awak tempat untuk... Eh, yang keluar banyak sangat. Lucah yang nampak. Okey. Saya ajak awak jalan-jalan dulu. Eh, keluar ke rotek tu? Rotek tepi tu. Ha. Tu bukan rotek awak. Okey, saya akan bawa awak jalan-jalan dulu. Jagi saya cari tasik. Saya lepaskan awak. Jangan jalan. Negeri tu. Panjang kuku dia steady eh. Oh, oi. Ni kura-kura ke? Wow! Kura-kura ke? Okay, gelebat bawah. Aduh, hai. Oh, baik lah. Max Teng. Max Teng. Buat apa tu, Max Teng tu? Warna pink pasal visor. Pasang visor juga. Aduh. Okay. Guys, saya rasa kan kura-kura ni dah banyak accident tu. Cala-cala badan dia. Boleh insurans ke? Tapi tak apa, kita selamatkan dia sekejap. Kita letak tempat yang selamat. Okay, Ninja Turtle. Tengok tu cala tu. Kita sama lah. Helmet kura-kura. Kura-kura betul. Helmet kura-kura. Kura-kura betul. Nampaknya dia dah ada peminat. Ya Allah, kami nak kura-kura abang ke? Wow. Tak lama lagi abang akan buka zoo. Jadi datang ramai-ramai zoo abang. Bye-bye. Saya telah melepaskan dia sini dan dia akan pergi ke tasik sana lah. Shah Alam ni. Dan adik menjadi orang Shah Alam. Okay.